Assalamualaikum semua. Selamat datang ke segmen temu ramah kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, jom kita kenal dengan tiga penemu ramah kita terlebih dahulu. Jom, jom. Jadi semua dah tahu kan penemu ramah kita pada segmen kali ini Hmm tapi sebelum tu um, berdasarkan klip video yang ditayangkan pada awal tadi Agak-agak semua boleh teka tak apa tajuk kita pada segmen kali ini Hmm Jadi topik temu ramah kita pada kali ini ialah tentang isu kesihatan mental rakyat di Malaysia Mari kita saksikan bersama Ha tapi sebelum tu seperti yang kita tahu terbuai merupakan salah satu contoh daripada proses komunikasi. Namun apakah yang dimaksudkan dengan proses komunikasi? Proses komunikasi merupakan proses penyampaian maklumat dan juga ilmu dan juga idea kepada seseorang individu dan in kepada seseorang individu dan individu yang lain. Proses komunikasi melibatkan dua pihak antara penerima dan juga pengirim. Ia sangat penting dalam membentuk hubungan sosial dan juga menyampaikan ilmu. Proses komunikasi melibatkan pelbagai medium seperti lisan, bahasa tubuh dan lain-lain. Jadi, semua dah tahu kan maksud proses komunikasi? Jom kita teruskan lagi dengan segmen yang seterusnya. Hukum dan Islam Sejahtera. Jadi hari ini kita bersama dengan Puan Aisyah, seorang guru kaunseling daripada sebuah sekolah menengah. Eh, terima kasih Puan kerana sudi meluangkan masa bersama dengan kami pada hari ini. Ya, terima kasih juga kerana sudi menjemput saya untuk segmen kali ini. Jadi Uh, baik, pada akhir-akhir ini -akhir kita tahu bahawa isu kesihatan mental ni semakin meningkat dalam kalangan masyarakat. Di perdebatan nampaknya sejauh mana isu ini memberi kesan kepada golongan remaja terutamanya dalam kalangan pelajar sekolah. Okey baiklah. Okey isu mental seperti, seperti yang kita tahu isu mental pada masa kini semakin berlul, berleluasa terutama dalam kalangan kanak-kanak sendirilah okay, jadi ramai juga remaja uh, dalam kalangan remaja lah dia berdepan dengan uh, tekanan seperti akademik masalah keluarga serta pengaruh media sosial ada pelajar dia, dia mungkin nampak ceria di luar tapi dalaman uh, dia menyimpan pelbagai perkara okay, jadi uh, sebenarnya Uh, ini sangat uh, memberi kesan lah kepada pelajar tersebut dan juga uh, kita saya sebagai guru kaunseling tersebut uh, berasa kesian okay? uh, kerana mungkin pelajar tersebut uh, menanggung uh, pelbagai beban yang sebenarnya kita tak tahu Okay, and then kalau tidak ditangani uh, isu ini kalau seperti tahu, kalau tidak ditangani uh, sejak daripada awal ia akan memberikan kesan yang lagi bahaya dan uh, kepada peringkat-peringkat a -peringkat, uh, kesihatan mental yang lebih uh, lebih teruk lagi jadi isu ini sangat pentinglah pada dan juga memberi kesan yang uh, mendalam dan dan kesan yang besar saya sebagai guru kaunseling memang mengambil cakna berkaitan dengan isu-isu ini saya sangat uh, setuju dengan pandangan puan. Jadi kadang-kadang kita uh, melihat seorang pelajar ni pada luarannya baik-baik saja tapi kita tak tahu dalamnya pelajar tersebut. Mata. Jadi uh, pada pandangan puan, apakah antara tanda-tanda awal yang boleh kita uh, kenal pasti yang terdapat pada uh, pelajar pelajar sekolah yang berkemungkinan mengalami masalah kesihatan mental itu sendiri? Sebenarnya uh, banyak tanda-tanda awal yang mungkin menunjukkan dan juga Uh, saya sendiri boleh cakap benda ni, mungkin guru-guru di luar sana yang tak perasan Okey uh, jadi uh, antara tanda-tandanya adalah uh, pelajar tersebut uh, mungkin berubah secara mendadak uh, contohnya pelajar menjadi pendiam murung dan juga uh, hilang minat dalam uh, terhadap pelajaran dan juga mungkin selalu ponteng kelas kita sebagai guru uh, mungkin kita kenal pelajar tu seorang yang ceria dan sebagainya dan hari berikutnya dan hari berikut berikutnya dia ber, dia berubah secara mendadak okey eh, itu adalah perubahan yang pertama and then yang kedua ada juga yang uh, cepat marah dan tidak mahu bercampur dengan kawan mungkin kita tahu dia, dia mungkin jenis senang bercampur tapi uh, tapi sejak kebelakangan tu dia kurang bercampur dan sebagainya lah Lepas tu uh, uh, selain itu uh, ini berdasarkan pengalaman saya sendiri saya sendiri uh, bertanya kepada budak tersebut uh, apabila saya dapat um, um, A report berkaitan dengan perkara ini saya sendiri bertanya dengan uh, pelajar tersebut uh, bagaimana dengan uh, jadual tidur dan sebagainya dan ya jadual tidur uh, pelajar tersebut uh, pelajar tersebut tidak tidur pada waktu malam tapi uh, dan uh, bila masuk kelas dia menggunakan waktu tersebut untuk tidur jadi saya sebagai guru ni sedih kerana uh, saya baru dapat mengetahui uh, perkara tersebutlah jadi itu adalah isu-isu uh, yang saya dapat lihat uh, saya dapat lihat dan pandangan saya sendiri uh, dan pengalaman saya sendiri berkaitan dengan uh, perkara ini jadi saya sangat bersetuju dengan pandangan puan yang mana kita dapat melihat sekecil-kecil perkara ha. ataupun tanda-tanda awal itu dapat menjadi besar sehingga mengganggu menjejaskan prestasi pelajar itu sendiri. Jadi pada pandangan puan, apakah langkah-langkah yang boleh pihak sekolah ataupun sebagai guru kaunseling sendiri, sendiri lakukan untuk kita mengatasi masalah ini daripada terus berleluasa. luas. Okay, baiklah antara usaha-usaha yang pihak sekolah dan juga a uh, kaunseling berkolaborasi uh, untuk uh, menangani isu ini adalah dengan uh, kami mengadakan sesi kaunseling secara individu. Okey secara individu dan juga berkumpulanlah. Okey pelajar tersebut diberi ruang untuk bercerita apa yang mereka rasakan uh, kepada apa yang ketakutan yang sebenarnya mereka rasakan aa, kepada kami dan kami diberikan amanah untuk merahsiakan perkara tersebut. Okey, ja, kami juga akan aa, selain itulah kami juga akan mengadakan aa, program motivasi aa, dan juga aa, ceramah dan aa, tentang kesedaran mental. Okey, program motivasi dan sebagainya ini akan memberikan aa, kesedaran kepada pelajar tersebut tentang aa, isu aa, tentang masalah mental aa, tentang masalah mental ini. Hal ini kerana pelajar tersebut kadang-kadang tidak perasan bahawa diri sendiri, dirinya sendiri yang mengalami masalah mental tersebutlah. Ini itu yang amat menisahkan uh, pihak uh, daripada pihak sekolah juga pihak konsili. Selain itu kami juga mengadakan aktiviti-aktiviti santai yang boleh menyeronokkan dan membuang, uh, membuang rasa takut dan sebagainya kepada uh, pelajar yang mengalami masalah inilah. Uh, selain itu kami uh, apabila kami nampak uh, mungkinlah terdapat uh, perkara tersebut uh, telah uh, berubah menjadi serius kami sendiri akan Uh, menghubungi uh, ibu bapa uh, ibu bapa tersebut dan juga uh, untuk uh, nasihat untuk uh, membawa kepada uh, doktor psikiatri dan untuk tindakan dan selanjutnya itu adalah uh, antara usaha-usaha yang pihak sekolah dan uh, pihak kaunseling uh, sendiri uh, untuk uh, usaha untuk mengatasi masalah inilah hmm. jadi kita dapat lihatlah Puan Aisyah telah berkongsi banyak ilmu-ilmu uh, yang sangat bermanfaat dan menarik. Ya, Puan. Jadi saya sendiri berharap bahawa semua penonton yang mendengar ini dapat mengambil itibar ataupun intipati daripada apa yang dikongsikan oleh Puan Aisyah kita sebentar tadi. Jadi terima kasih banyak-banyak Puan. Sama-sama. Okay, uh, terima kasih kerana jemput saya untuk uh, kali ini, segmen kali ini juga. Okay, jadi itu sahaja untuk segmen kita pada kali ini. Kita bertemu di segmen yang seterusnya.